Hi, Lugupur Kulumai, and Tom Kong, the bigger than Pido Arab of Hin kept several of Hinbonita by Diana Zunga. Now, I'm not hung and I get down, and Tom and I lamb by Tadders and now be same manner. They say, oh, now I'm tongue nugget down. Oblan Tom and I lamb by Tadder, others I put on the same. Oh, do I, Martin Namida? No, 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 Martin Namida. Ada video kena ini nane, makam nanggan dia lepung lai. Like, share, subscribe. Kam nahe. Jadi kalau pi dah nane cari nak kita ni. Nai langsung kita tuh pelan pelan pun nane. Biar di pi dah nane jeng biar nak ker, ni ker, kung ker, ni ker ker. Ampai biar sih mana, nung tangan nane langsung kita tuh. Dah ini kalau lap saya. Lapa nak ke kerusi? Ah, lanak. Kamu di habai? Nah, zona naya sikit sebab mwnbai, kang zaman masih mwnbai ni. Kalau ini biar lanjut ke luar nanti pun macam ni ya. Nah, umpama nak kau pernah buat mewah, nasi, pernah mewah ni kau izinkan nih dah ya. Bwrbiya sejauh ni nanti kacau pun kau nanti Bwrbiya jauh rasanya, Bwrbiya jauh ni nanti pun istawa ada izinkan nih. Jadi Bwrbiya mewah ni Bwrbiya kau buat nih tu. Jeng no tang nak jadi ni muna bapun alai sana habang hang jauh bingkai tang saya rezeki kezan lama tapi lang nanggen. Thank you so much. Saya perang ini video kau jaga jangan terjebak. Jadi bye bye. Ada asal kalau next video terhabis ni lagu mungkin nane. Bye bye.